Hari ini kita menjalankan siri kedua untuk sumbangan kepada golongan yang kurang kemampuan dan anak yatim di dalam Parlimen Pasir Gudang. Pada hari ini dihadiri oleh Yang Berhormat Datuk Menteri Besar dan sumbangan ini datang daripada pelbagai pihak, daripada UMNO Bahagian Pasir Gudang, daripada Majlis Agama, daripada Tabung Haji. Jadi pada hari ini diserahkan sumbangan sebanyak 183 orang penerima lah. Jadi ini bukanlah pertama kali kita lakukan, akan berterusan, ada besok pun ada dan ada lebih kurang dalam 12 lagi lah agihan yang kita pecahkan ikut kawasan.